Assalamualaikum, selamat petang. Petang ni kita nak buat kerabu darat Kelantan. Bahan-bahannya ada kelapa goreng, isi ikan yang telah direbus, serai dan lengkuas serta garam perasa dan bawang merah serta cili padi. Tumbukkan semua bahan hingga lumat. Lepas tu nanti baru campurkan semua. Masa ni kita tengah tumbuk, dah tumbuk serai dan lengkuas. Lepas tu kita masukkan kelapa goreng tu, tumbuk lagi sampai hancur lumat. Nanti kalau dah tak muat, baru keluarkan sikit, letak dalam bekas. Lepas tu bolehlah masukkan bahan lain. Sebabnya kita punya lesung batu ni tak berapa nak besar. Jadi kita kena masukkan sikit-sikit. Tapi yang penting dia dah lumat. Jadi bila kita masukkan dalam bekas nanti, bila kita gaulkan, dia boleh sebati dan blend lah dengan bahan yang lain tu. Dia jadi sekata. Okey, bila dah siap, siap yang tadilah, kita masukkan ikan pula. Okey, kita tumbuk lagi. Masukkan isi ikan. Kita tumbuk sampai hancur lumat. Dan kita campurkan sekali dengan yang dalam bekas ni tadi. Okey, bila dah siap semua, kita campurkan dalam satu bekas ni. Dan campurkan pula gula. Tadi lupa pula nak masukkan gula sekali. Masa kita campurkan ni, baru kita letak gula. Tadi letak garam dan perasa je. Okey, lepas ni dah siap. Masukkan dalam bekas macam ni, bolehlah simpan untuk esok. Makan dengan nasi putih dan ulam-ulaman. Okey, sekian dulu. Bye.